KPM. Ya Habibi, ya Maulana, ya Alibaba. Ini bukan program dari zaman-zaman Piramli, ya? Cikgu? Ini adalah Mahir Didik TV KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini. Dan juga cikgu yang baru sahaja lepas menjadi bertukar wajah kepada zaman 50-an, Cikgu Muhammad Firdaus. Cikgu, apa khabar? Baik, Alhamdulillah, Eli. Sihat, Eli? Saya sihat, Alhamdulillah. Cikgu, macam mana dapat terbang ke zaman 50-an tadi? Oh, sangat rasa berdebar dan seronok sebab berada dekat zaman itu, kan? Ya, mengimbau kembali nostalgia zaman-zaman Allahyarham Tan Sri Piramli. Betul. Ya? Baik, okey, cikgu, hari ini kita akan sama-sama belajar dan memahirkan diri dalam mata pelajaran pendidikan muzik. Okey, sebelum itu saya nak bagi tahu kepada adik-adik bahawasanya cikgu tidak memakai pelitup muka pada hari ini kerana bagi memudahkan pembelajaran cikgu untuk mengajar dalam pendidikan muzik serta memudahkan cikgu untuk bermain decoder. Betul. Yang perlu menggunakan mulut. Jadi dengan itu juga Kak Elina kongsikan tentang SOP cikgu. Baik. Baik, bagaimana adik-adik boleh menjaga SOP, sentiasa jaga penjarakan fizikal, penjarakan sosial 1 meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Saya akan sanitasi tangan saya dulu cikgu. Baik. Gunakan gelang cikgu, ya. Okey. Terima kasih. Baik, okey cikgu. Tadi tu lagu yang cikgu main tu lagu apa sebenarnya? Lagu yang telah cikgu mainkan tadi adalah ciptaan Allahyarham Tan Sri Piramli yang bertajuk Jikalau Abang Merindu. Lagu ini telah dicipta oleh Allahyarham Tan Sri Piramli dan liriknya ditulis oleh Allahyarham S. Sudarmaji dan dinyanyikan penyanyi sebenar ialah Nona Asia. Nona Asia. Jadi lagu tersebut telah dipilih pada hari ini untuk kita bawakan dalam pembelajaran pendidikan muzik pada petang ini. Nona Asia selalu meminjamkan suara untuk Saadiah, tak silap saya. Ya, mungkin penyanyi ini lama kan, ada banyak juga pinjamkan betul suara. Betul. Baik. Dan juga objektif untuk pembelajaran kita hari ini, cikgu, adalah berkenaan dengan apa? Baik. Pada hari ini, kita akan belajar memainkan melodi kaunter berdasarkan skor lagu Jikalau Abang Merindu. Dan kita perlu memastikan permainan kita betul dari segi pernafasan, penjarian,
embossure, poster dan juga bermain dengan tempo yang betul. Wow, baiklah. Dan sedikitlah cikgu mungkin boleh kongsikan sikit secara ringkasnya tentang gambar-gambar di atas meja ini. Okey, secara ringkasnya, murid-murid di sekolah rendah, telah mempelajari rekoder daripada sejak tahun 3 lagi ini. Dari tahun 3, 4, 5 dan 6. Jadi semua not yang telah kita pelajari di tahun-tahun tersebut akan kita gunakan pada pembelajaran hari ini. Semuanya berjumlah 9 not yang kita akan mainkan pada petang ini. Betul-betul. Adik-adik dan murid-murid daripada Sekolah Kebangsaan Bandar T6 Kluang Johor ni dapat belajar dengan Cikgu Fidaus. Dan banyak lagi kita nak belajar selepas ini. Kita akan berehat seketika, Cikgu. Boleh. Kita kembali selepas ini dalam Mahir Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Aci, aci. Dah melekat dah dia punya apa orang kata vibe-vibe tu. Zaman-zaman 50-an ni sememangnya sangat nostalgia kalau dia boleh diingatkan, kan. Kembali di Mahir di TV KPM bersama dengan Kak Elia Arifin dan juga Cikgu Firdaus, di mana hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran Pendidikan Muzik. Okey, Cikgu. Kalau tadi cikgu dah kongsikan objektif untuk pembelajaran ini dan berkenaan dengan gambar-gambar di atas meja, dan sekarang ini sebelah Kak Eli ni ada melody counter dan di tangan ada pattern namanya. Pattern, ya, betul, pattern. Okey, apa biasa digunakan oleh konduktor ketika memimpin persembahan. Wow. Jadi kita special hari ini kita gunakan pattern untuk menunjuk notasi yang kita akan mainkan sebentar lagi. Saya dah dapat rasa aura-aura seorang konduktor, kan? Cikgu. Baik, okey, apa kena mengena melody counter dengan pattern ni, cikgu? Okey. Baiklah, untuk semua murid-murid, kita akan terus ke pembelajaran recorder. Diharap murid-murid semua telah bersedia dengan recorder masing-masing. Jadi, kita terus kepada skor melody counter. Jadi, hari ini murid-murid semua akan belajar memainkan melody counter bagi iringan lagu Jikalau Abang Merindu. Jadi, tanpa melengahkan masa, sebelum kita nak main melody counter ini, kita perlu tahu dua perkara dulu. Eli, kita kena analisa terlebih dahulu dua perkara. Pertama sekali, kita perlu tahu ialah meter dia. Apakah meter yang ada dalam skor lagu ini? Eli nampak kat sini macam huruf C, kan? Sebenarnya kalau biasa kita jumpa 2/4, 3/4, 4/4. Kalau C ni sama dengan 4/4, Eli, sebab 4/4 time signature dia sama 4/4. Betul, Eli. Jadi kat sini nilai dia, kiraan bagi setiap bar ialah 1 2 3 4. 1 2 3 4 sampailah bar yang terakhir. Yang kedua, Eli, sebelum kita nak main juga kita kena tengok bilangan bar yang ada. Kalau Eli dapat tengok pada bar yang terakhir, tak ada nombor, kan? Jadi kita kena tengok di sebelah sisi sebelah kiri ini berapa kita kena kira satu-satu bar. Tak, kita kira bila nombor bar. Ini 25, sini agak-agak berapa, Eli? Ini 23, 6. Kat sini 25, sini 20. 6, 27, 28. Ha, 1, 2, 3, jadi 4. Biasanya skor ditulis nombor barnya hanya di tepi saja, Eli. Jadi kita hanya tambah nombor saja di bahagian sisi yang tidak ada nombor. Jadi kita ada 28 bar yang kita perlu mainkan pada hari ini. Kiraan ni bar 1, 2, 3. Ya, betul. Baik. Kalau Eli nampak kat sini, kira daripada awal ya. Tak payah. Kita nampak je nombor 5, 6, 7, 8. 13, 14, 15, 16. Jadi mudahlah bila kita tahu dua perkara, baru kita boleh main belajar memainkan melodi counter. Baik, cikgu teruskan, Eli, pada pembelajaran kita hari ini. Okay, kita tengok pada bar yang pertama, notnya ialah not minim dengan nilai 2. Sebutan bagi minim bagi irama Perancis ialah ta-a. Kalau kita tepuk, ta-a. Tepuk dan tarik, ta-a. Ta, macam tu. Ta. Jadi ada dua, Eli, kita kena tepuk dua kali. 1, 2, 3, 4. Ta. Ta. Dua kali. Okay. Jadi notnya di sini. Kemudian kita pergi pada bar yang kedua.
Notnya ialah minim berti, crochet bertitik. Crochet bertitik ni nilai dia satu eli. Titik ni nilai di, separuh daripada diri dia. Katalah cikgu satu. Nilai ni separuh. Jadi kalau cikgu satu, ini separuh. Jadi jumlahnya ialah satu setengah. Jadi yang ini sebutannya tat. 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 Kemudian diikuti dengan not quiver, ti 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 dan not crochet ta. Jadi cikgu gabungkan sebutan dia ta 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 ti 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 ta. Sekali lagi cuba Eli sebut sama dengan cikgu ya. 1 2 3 4 ta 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 ti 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 ta. Ha, sekarang cuba Eli tunjuk sama dengan cikgu. 1 2 3 4 ta. Ta, ta, ti, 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 ta. Pandai dia. Cikgu, ya. Kenapa dia ada yang bawah ni macam ni? Sebab dia tidak sambungkan notasi. Sebenarnya boleh disambungkan. Kalau sambung, dia sebaris. Kalau tak disambungkan pun, dia jadi akan berpecah. Tapi sebenarnya dua-dua, cikgu nak tunjukkan quiver dan ini quiver. Kalau quiver bersambung sebegini, tak bersambung macam ni. Baik, okey. Jadi cikgu teruskan pada bar yang pertama dan kedua ya, murid-murid. Pada kita tengok pada bar yang pertama, sekarang dah tahu dah tiupan dia, sebutan tiupan pula. Nak main recorder kan Eli? Kena sebutlah. Jadi sebutan tiupan dia ialah tu, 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 tu. Jadi nak main pula Eli, kalau nak main, cikgu kena tahu pula apakah nama note dia. Jadi note yang kat sini Eli ialah note F, diikuti dengan note A, diikuti dengan note G. Jadi cikgu akan main notasinya sebegini. Baik, murid-murid. Okey, cikgu akan main. 1 2 3 4. Sekali lagi cikgu ulang. Note-nya ialah F A G. Cuba Eli tunjuk F A G kat mana. 1 2 3 4 F A G. Betul Eli. Sekarang kita pergi yang ini laju sikit Eli sebab nilai dia kecil. Separuh. Nilai dia suku. Kalau separuh, separuh. Nilai separuh. Nilai dia separuh. Separuh, separuh, separuh kan. Jadi kecil nilai dia. Jadi cikgu akan mainkan notnya ialah C D D C, C D D C. Cuba Eli tunjukkan C D D C. 3 4. C D D C. Bagus Eli. Jadi cikgu gabungkan F G A C D D C. Sekali lagi cikgu tunjuk F G A C D D C. Pandai. Jadi sekarang cikgu mainkan, Eli akan tunjukkan di skor kita. Boleh, Eli? Ya? Boleh, cikgu. Dengan kiraan cikgu, tempo lambat. 1, 2, 3, 4. Eli boleh faham? Boleh. Sekarang ni Eli cuba tengok. Pada bar 3 dan 4, Eli, corak dia, kalau Eli tengok, note dia sama tak? Ada minim, ada minim, ada minim, ada minim. Sama tak, Eli? Sama. Sama. Kalau bar yang keempat ni dengan bar yang kedua ni sama tak? Sama. Sama. Cuma kedudukan note dia yang berbeza. Note dia berubah. Jadi kita akan main tiupan samalah. Tu, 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 tu. Jadi note-nya apa note dia, Eli? Cuba tunjuk yang pertama. Note G. Kemudian D, kemudian C. Kemudian dia ulang balik corak yang sama. Yang ini sama macam yang ini. C, D, D, C. D, D, C. Note-nya cikgu akan tunjukkan sekarang. Eli akan tunjukkan. G. Okey. Saya akan cikgu tunjukkan di hadapan. Note-nya ialah dimulakan dengan G. 3. Sebut cikgu sebut dulu note-nya. G, D, C, C, D, D, C. Okey, cikgu mainkan bar 3 dan bar 4 ya. 1 2 3 4. Eli, sekarang kita nak main bar 1 sampai bar 4. Cikgu teruskan saja ya, boleh Eli? Boleh cikgu. 1 2 3 4. Ha,
Eli dah pandai dah bar 1 sampai bar 4. Sekarang kita pergi kepada bar yang kelima, bar ke-6. Bar ke-6, bar ke-5 ni Eli, kalau Eli nampak notnya ialah not minim, not minim. Jadi tu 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 tu. Tapi sampai sini cikgu berhenti dulu. Cikgu pergi 5 dengan 6 terlebih dahulu. Okay. Notnya Eli? Kalau Eli pasal apa sorry? Notnya apa Eli? A. A. A, G, A, B. A dan C. C dan D di sebelah. Okey, cikgu akan mainkan notnya. A, C, C, D. Kemudian diakhiri dengan C, G, A. Okey, baik. Itulah penjarian bagi bar 5 sehingga bar 8. Boleh cikgu mainkan sekali? Boleh, cikgu. Okay, daripada mula ke sini? Daripada bar 5. 3, 4. Tapi ada titik tu tanda dia staccato. Dia main putus-putus. Putus-putus. Jadi, murid-murid... Ini bukan titik atas ni? Dia titik atas dan titik bawah bermaksud staccato. Oh, kalau tepi ni tambah? Tepi tambah nilai separuh pada diri dia. Itu beza dia kan? So, kita jangan keliru. Okay. Jadi, kita nak tengoklah video daripada murid yang mungkin nak cuba main bentuk A ini, Eli. Oh, ni ada AA ni, cikgu? Kita cuba tengok. Boleh tak dia main? Okey, silakan. Kat mana video tu agak? Jom kita saksikan. Hai, cikgu. Kami sudah bersedia untuk memainkan melodi kontur bentuk A. Comelnya lah. Itu anak-anak cikgu ya? Alah, patutlah ikut like father, like daughter. Orang putih kata. Baik, cikgu. Kenapa ada AA kat sini, cikgu? Eli, sekali lagi kalau kita dapat lihat dekat tepinya ada AA. AA ni dipanggil sebagai bentuk lagu atau dalam bahasa Inggeris panggil form. Bentuk lagu ni adalah kita perlu tahu apakah melodi dalam satu rangkap. Apabila dinyanyikan biasanya akan diulang sekali lagi. Jadi kita berikan nama dia bentuk A. Jadi kalau Eli lihat kat sini, kita nampak dekat sini, murid-murid pun boleh nampak dekat rumah, dekat sini ada tanda titik kat sini dua. Ini maksudnya tanda ulangan. Tapi kita nak ulang pada mana Eli? Dari sini. Kita akan daripada ulang dari betul. Pasangan dia sama dekat sini. Jadi kita main daripada mula sampai habis. Kemudian kita ulang sekali lagi daripada bar 1 sehingga bar 8. Jadi selesailah bentuk AA kita pada ini hari ini. Maksudnya tanda rehat ya, cikgu? Ini tanda rehat bagi nilai minim. Nilai 2. Jadi kita dah main, cikgu ulang sekali lagi. Ini ada tanda staccato, main putus-putus. Okay. Jadi staccato tut tut tut. Kemudian diikuti dengan tanda rehat. Kalau rehat ni nampak macam gambar topi kan? Okay. Jadi kita kena rehat saja, tak perlu main. Cikgu, bagaimana? Apa cara yang boleh kita pastikan supaya tangan kiri tangan kanan tidak bertukar? Terima kasih Eli. Soalan yang baik. Untuk murid-murid di rumah biasanya susah kan nak lekatkan tangan tu di bahagian rekoder bahagian bawah. Sebab kiri di atas, kemudian kanan di bawah. Keliru sikit. Keliru sikit kan. Jadi murid-murid boleh letakkan pelekat. Macam cikgu letak di belakang lubang nombor 4. Bila kita letakkan apa saja pelekat, tak kisahlah apa-apa pun, kita boleh membiasakan diri kita dengan meletakkan jari kita di ruang belakang lubang nombor 4 bagi tangan kanan. Secara tak langsung kita biasalah, walaupun kita tak main note tu, tak gunakan lubang yang ini sebagai penanda aras, sebagai penanda untuk kita tidak gerakkan tangan kita. Ini penting Eli, sebab kita nak menyokong kedudukan rekoder kita masa bermain. Kalau kita tak gerak,
nanti permainan kita pun tidak stabil. Okay, betul juga, permainan tak stabil. Tapi nak ingatkan note tu pun macam mana cikgu ya kalau pada balok-balok yang ada ni? Itu yang kita perlukan latihan untuk belajar membaca skor. Jadi kalau kerap kita macam kita belajar membaca buku, kalau kita kerap membaca buku, kita akan cepat pandai. Sama juga dengan skor. Kalau kita baca selalu, kita akan cepat pandai juga. Nak kena baca selalu sebab dia secara tak langsung akan sentiasa ingatkan semula fikiran kita dan minda kita, cikgu ya, tentang note-note tersebut. Ya, betul. Sebab itu muzik penting dipelajari di sekolah. Baik. Okey, jadi adakah selepas ini cikgu akan memainkan sekali lagi note-note ini ataupun kita dan saya akan tolong tunjuk cikgu apa boleh ni? Kondak ya? Kondak. Saya tak tahu nama dia, kalau saya tunjuk dia panggil apa cikgu? Memimpin. Memimpin. Okey, jadi Kak Ellie akan memimpin, cikgu akan main sekali lagi ya? Ya, boleh. Okey, boleh ya. Jadi cikgu akan mainkan sekarang lagu penuh daripada bab pertama. Bab pertama yang dulu. Sedia Ellie? Okey. 1 2 3 4. Sekali ya. Okey. Macam itulah kalau kita dapat mainkan bentuk AA. Baik. Okey. Wah, seronok betul. Saya rasa macam nak belajar juga main decoder. Adik-adik di rumah yang ada decoder pun boleh mencuba juga dengan note-note yang ada di hadapan kita ni. Dan kita akan berehat seketika, cikgu. Baik. Kita kembali selepas ini dengan notasi yang lebih menarik lagi bersama dengan cikgu Firdaus. Jadi teruskan menonton Mahir di DTV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Kembali di Mahir di Didik TV KPM. Kak Ellie macam nak buat magic kan? Sebabnya hari ini kita belajar memahirkan diri dalam mata pelajaran pendidikan muzik bersama dengan Kak Ellie dan juga Cikgu Firdaus. Kalau tadi kita belajar notasi, bentuk AA. Dan sekarang ini cikgu akan mengajar bentuk B pula, cikgu. Ya, betul. Tetapi kita nak ingatkan kepada adik-adik di rumah yang sedang menonton sekarang ini dan bahawasanya cikgu tidak akan memakai pelitup muka kerana bagi memudahkan pembelajaran cikgu kerana meniup decoder ni menggunakan mulut. Jadi perlu adik-adik senang sikit nak tahu bagaimana cara yang betul untuk meniup dan juga menekan notasi tersebut, cikgu ya? Betul, penjarian. Penjarian. Okey, silakan cikgu. Okey, baik. Ellie, kita sambung lagi adik murid-murid di rumah, kita sambung dengan bar yang ke-9 sehingga bar yang ke-16. Pada bar yang ke-9, Ellie, kita nampak notnya ialah not minim bertitik. Ni not minim bertitik ini adalah nilainya 2. Macam tadi juga Ellie. 3. Jadi jumlahnya 3. Sebutan iramanya ialah ta ta dengan nilai 3 kan? Tiga harakat lah. Kemudian diikuti dengan tanda rehat bagi crochet. Nilainya 1. Jadi kita rehat tak boleh main apa-apa lah, kena diam. Jadi sebutan kalau bagi tiupan recorder ialah to press. To press. To press. To press. Jadi mudah saja untuk bagi bar 9 sehingga bar yang ke-12 ni, Ellie. Jadi Ellie boleh tunjukkan bar yang ke-9, cikgu akan mainkan note-nya terlebih dahulu. Pada bar ke-9, note-nya ialah note D. Kita gunakan di bahagian bawah sini, di bahagian bawah dengan menutup 3 tambah 3. Cikgu selalu panggil 3 tambah 3 ya, ataupun 6 jari ya. Jadi tutup semua. Belum tutup semua lagi, Ellie. Ada satu lagi kat bawah ni nanti. Okey.
Baik, cikgu pergi kepada tiupan bagi bar yang ke-9 sahaja, Li. Baik. 1, 2, 3, 4. Sorry, sekali lagi. 1, 2, 3, 4. Press, kan? Mm-hmm. Okey. Kemudian diikuti dengan note C. Note C ni bawah ni, Li, kita boleh pusing, Li. Oh. Sebab kita nak sesuaikan dengan jarak jari kelingking kita sebelah kanan. Jadi bunyi dia takkan lari? Takkan lari sebab kita nak mudahkan penjarian kita. Sebab jari yang terakhir sekali ni pendek sikit. Pendek, jadi betul, kita kena pusing. Sebab tu kalau murid-murid nampak kena gerak, kan? Gerak ni disebabkan kita nak sesuaikan dengan jari, panjang jari kita. Kan jarinya berbeza-beza. Betul. So cikgu dah adjust, kan? Cikgu dah sesuaikan dengan panjang jari cikgu. Cikgu akan mainkan note seterusnya selepas note D tadi, Eli. Ialah note C. C. Okey, C. Di sini C-nya tutup habis, tutup penuh. Okey. Jadi cikgu akan mainkan D dengan C, Eli. Bar 9 dan bar 10. 1, 2, 3, 4. Bunyi agak rendah, kan? Bass. Bass bunyi rendah. Dia tak sampai bass. Dia sebenarnya adalah middle C. Middle C. Ataupun pertengahan C dalam piano. Eli main piano, nampak C, ada C, C tengah, ada banyak, kan? C2, C3, C4. Jadi C-nya ialah C tengah. Ini adalah permulaan bagi recorder soprano. Okey. Baik, cikgu teruskan, Eli, pada bar yang ke 10. 11. Bar yang ke 11. Note-nya ialah note G. G. Dan diikuti pada bar yang ke-12, note-nya ialah note A. Jadi cikgu akan mainkan, cikgu akan sebutkan penjarian terlebih dahulu daripada bar 9 sehingga bar yang ke-12. 1, 2, 3, 4. D, C, G, A. Jadi boleh, Eli, cikgu akan mainkan sekarang bar 9 sehingga 12. 1, 2, 3, 4. Boleh, Eli? Boleh. Senang, kan? Sebab notasinya, note-nya sama daripada 9 sehingga 12. Sekarang kita pergi kepada bar yang ke-13. Okay. Kalau kita tunjuk bar yang ke-13, tiba-tiba dia ke atas pula, Eli. Dia naik atas tiba-tiba. Kenapa macam itu, cikgu? Ada ekor bawah, ada ekor atas? Sebab dia berada di pemisah antara pertengahan note ni. Mm-hmm. Apabila baluk. Baluk ini, apabila sampai ke note B ni, Eli, B, C, D ke atas, matanya di atas. Yangnya ke bawah. Ikutnya ke bawah. Jadi kalau bawah daripada note B, garisan tengah ini, dia akan jadi note-nya tegak ke atas pula. Maksudnya bunyi dia ada yang lebih rendah dan lebih tinggi. Dia akan naik. Ini adalah pitch. Dia akan naik, kan? Cuma kalau Eli tanya tadi, kedudukan note ni sebab dia terbalik, kali ini tak terbalik, kan? Okay. Sebab dia tak melepasi garisan B. Kalau dia lepas garisan B tengah-tengah ni, Eli, dia akan terbalik note-nya. Okey, baik. Cikgu teruskan bar 13 dan 14. Baik. Okey, bar 13 dan 14, note-nya ialah note D atas. D atas. Tadi D juga tapi di bawah, kan? Ni D atas dan diikuti dengan C. C atas. Okey, cikgu akan mainkan 1, 2, 3, 4. Jadi dah selesai dah kita main 13 dan 14. Sekarang kita pergi kepada bar yang seterusnya, bar 15 dan 16. Bar 16 dan 15 dan 16 ni dia banyak note sikit, Eli. Jadi macam mana kita nak main? Murid-murid boleh tengok note-nya. Note-nya ialah B. Note crochet, jenis note crochet, tapi note-nya ialah B, B, C, D. B, B, C, D. B, B, C, D. Tapi ni cikgu dia ada flat. Yang ini dipanggil sebagai natural. Flat yang ini, sebenarnya lagu ni dia ada flat, tapi cikgu tak nak cerita kat murid-murid sebenarnya. Nanti rahsia. Takut nanti pening. Okay. Kalau nampak natural ni, bermaksud dia jadi B biasa, B juga. Cuma cikgu kena letakkan supaya dia jadi B yang biasa. Jadi dia Sebab dia kat flat kat sini. Jadi kalau andai kata cikgu tak letak natural ni, kita kena main B flat. Dalam pembelajaran recorder kita tidak ada B flat lagi. Okey. Tapi cikgu letak natural untuk murid-murid semua faham. Natural ni sama dengan B biasalah, B je. B01 jari macam ni, ya. Okey, tiupannya ialah. Ah,
Ha, dan kita pergi yang bar yang terakhir ni. Notnya ialah C A G C A G. Okey, cikgu akan gabungkan bar yang ke 15 15 dan 16. Ini cikgu akan mainkan 1 2 3 4. Ha, okey. Jadi cikgu gabungkan pula daripada bar 9 sehingga bar yang ke 16. Okey, boleh sedia Eli? Boleh. Tunjuk. Eli tunjuk, cikgu akan main, murid-murid akan ikut sama-sama di rumah. 1 1 2 3 4. Cuma cikgu ada silap sikit tadi. Tak perasan rupanya ini D ialah D rendah ini. Ha, cikgu tunjuk sekali lagi D rendah ya. Okay. 1 2 3 4. Ha, jadi selesailah bentuk B bagi permainan hari ini. Baik. Jadi kalau murid di rumah pun kalau ada decoder dekat rumah boleh sama-sama belajar dengan Cikgu Firdaus hari ini berkenaan dengan notasi yang terdapat dalam Jikalau Abang Merindu. Melody Counter Jikalau Abang Merindu. Okay. Ada... Kita teruskan lagi ini. Okay. Teruskan dengan lagi. A pula. Oh, ini satu A pula Cikgu. Jadi Eli rasa sama tak dengan A atas? Lebih kurang. Sama. Sama. Jadi A ni yang kita dah belajar peringkat awal tadi sama dengan A yang di bawah. Jadi tak perlu cikgu ulang main semula nanti. Cikgu akan ulang kemudian. Tapi cuma cikgu nak tambah dekat sini. Bar daripada 25 sehingga 28 adalah ulangan daripada bar 23, 24. Dia adalah ulangan daripada bar 23 dan 24. Tetapi ada perbezaan sedikit sebab ada legal. Apa beza itu Eli nampak? Ada tiga ada jarak kepada tiga not. Ya, kalau kita dapat kat sini kita nampak kat sini ada satu tanda ke atas ni yang dipanggil sebagai legato. Kalau lawan kita tadi, lawan kita ialah staccato, yang ini legato. Jadi kena tiup panjang-panjang. Eli akan tunjuk dari sini boleh? Boleh. Dari jadi sini, nafas cikgu... kena panjang sini. Nafas kena panjang. Jadi Eli akan tunjuk daripada bar daripada yang ke 23 sehingga yang terakhir ya. Baik. 1 2 3 4. Sana. Last one. Panjang kan Eli yang last? Yang akhir sekali tu kita mainkan dengan legato. Baiklah. Kita mungkin dah cikgu nak ajaklah kawan cikgu sekali. Main persembahan hari ini agak-agak. Eli nak tengok tak? Boleh. Ada cikgu bawa kawan ke sini? Ada. Murid-murid nak tengok tak? Agak-agak. Mungkin murid-murid pun nak tengok. Kita akan ajak kawan cikgu sama-sama hari ini. Boleh cikgu. Mana dia? Dalam mikro cikgu. Bolehkah saya menolong saudara bertiga? Tuan, kita tiga orang boleh muzik. Bolehkah kita bikin satu orkes? Oh, boleh. Saudara main apa? Saya main rhythm kita. Rhythm kita? Coba. Bagus, bagus. Saudara? Saya main bass gitar. Kasim, selamat. Kasim. Siapa punya suara tu? Cikgu lah Kasim. Kasim. Oh, cikgu. Kenapa cikgu? Kita ada persembahan sekarang ni, Kasim. Oh, saya lupa lah cikgu. Sebentar. Saya ambil trumpet ya cikgu. Bukan trumpet. Oh, bukan trumpet. Habis main apa? Kita main recorder lah, Kasim. Oh, baru saya teringat. Kufikirkan trumpet. Rupanya recorder. Sebentar ya. Sebentar. Jangan lama-lama, baiklah, Kasim. Baiklah, cikgu. Saya sudah bersedia dengan recorder. Saya main dulu ya. Kasim, bukan lagu ni Kasim. Alah Kasim. Oh, bukan lagu ini ya cikgu. Bukan. Habis lagu apa? Jikalau Abang Merindu. Oh, okey baiklah cikgu. Saya main melodi. Cikgu main melodi counternya.
Okey, baik cikgu. Saya kira ya. Silakan, Kak Sin. 1, 2, 3, 4. Itulah kawan cikgu Eli. Wow. Kasim Selamat. Eli kenal tak Kasim Selamat? Kenal lah sangat kenal, cikgu. Kan? Combi. Kasim Eli kenal. Tapi cikgu, kenapa kawan cikgu tu muka? Macam lebih kurang lah cikgu. Sebenarnya cikgu nak cerita. Cuma cikgu ada kembar. Tapi cerita kemudian lah nanti. Berbakat betul cikgu dah kembar cikgu. Baik. Okay, oh, itu adalah secara keseluruhannya. Perbezaan cikgu dengan Kasim tadi bermain. Yeah. Apakah perbezaannya? Okey. Kasim telah memainkan melodi. Manakala cikgu mainkan melodi kaunter. Dan melodi kaunter ini adalah salah satu pilihan untuk kita hasilkan harmoni. Bila kita gabungkan permainan tadi, kita akan dengar penghasilan bunyi yang lengkap. Yang mana kalau kita dengar melodi saja kan ada ruang-ruang kosong, tapi kita buat masuk dengan melodi kaunter, ruang-ruang kosong yang kita dengar tadi tu dah terisi. Jadi dia akan dapat meindahkan lagi persembahan, lagi. Mengharmonikan persembahan kita lagi. Jadi itulah pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap sangat murid-murid fahamlah yang melodi kaunter ini mengindahkan melodi yang sedia ada. Cikgu bagaimana nak mengenali bentuk-bentuk lagu tu pula cikgu? Oh, bentuk-bentuk lagu. Kalau murid-murid nak tahu, bentuk-bentuk lagu ni boleh dikenal pasti melalui rangkap-rangkap lirik lagu. Biasanya kalau kita nyanyi sesebuah lagu, kita akan dapat satu rangkap, dua rangkap. Biasanya rangkap pertama dengan rangkap kedua diulang melodi yang sama. Kita nyanyi sama kan? Jadi pada rangkap itu kita berikan nama ni sebagai bentuk A. Tiba biasa kita dengar lagu Eli, kita dengar bila sampai chorus dia akan tukar kepada satu bentuk yang baru. Betul. Kita bagi dia bentuk B. Mungkin di akhirnya nanti dia akan kembali kepada bentuk A. Tapi di zaman moden ni kadang-kadang ada kreativiti yang baru digunakan bentuk yang sama sampai habis lagu pun ada. Jadi memudahkan. Jadi itu adalah untuk membezakan sebenarnya setiap apa orang kata patah lagu itu. Ya, patah lagu dan rangkap lagu itu sendiri dapat kita kenal pasti melalui melodi yang telah dinyanyikan. Wow, Kak Eli rasa dah boleh jadi ahli muzik. Boleh, Kak Eli hebat hari ini. Boleh. Sebab cikgu pandai mengajar, saya terus faham dah semua pembelajaran hari ini. Baik, kita akan berehat seketika cikgu. Baik. Kita kembali selepas ini dengan rumusan yang mungkin cikgu boleh rangkumkan secara keseluruhan. Okey, baik. Baik, kita kembali selepas ini dalam Mahir di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana.
Kembali di Mahir Didik TV KPM bersama dengan Kaili Arifin di sini dan juga Cikgu Firdaus, di mana tadi kita belajar melodi counter. Melodi counter. Saya dah lupa dah. Aduh, baru je beberapa minit kita rehat kan Cikgu. Yeah. Melodi counter, notasi dan juga bentuk lagu A B A, B dan A. Baik. Dan sekarang ini tadi ada melodi counter tiba-tiba bertukar lain pula Cikgu. Eli. Sekarang kita nak pergi kepada apresiasi muzik Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Wow. Sebagaimana kita tahu Eli, Allahyarham Tan Sri P. Ramlee ini merupakan legenda dan seniman agung di Malaysia. Betul. Allahyarham Tan Sri P. Ramlee ataupun nama asalnya ialah Tuku Zakaria bin Tuku Nyak Putih telah dilahirkan pada 23 Mac 1929. Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah bermula bersekolah di Sekolah Melayu Kampung Jawa dan Penang Free School. Kalau kita dapat lihat gambar di sini, ada gambar Allahyarham Tan Sri P. Ramlee sewaktu di Penang Free School. Alah, muda lagi. Jadi siapa yang sekolah kat situ dia akan rasa mesti rasa seronok sebab legenda dekat situ kan di Pulau Pinang . Jadi sebagai langkah pertama seorang seniman agung ini, Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah bermula dengan menyertai kumpulan pancaragam. Peringkat awalnya Allahyarham Tan Sri P. Ramlee bermain ukulele, gitar dan biola peringkat awal. Ukulele memang dah dia pandai main. Dia memang asalnya memain ukulele. Dan seterusnya dia telah menyertai pertandingan nyanyian radio, anjuran radio Pulau Pinang. Dari situ Eli, bakat beliau telah dikenal pasti dan beliau telah dibawa ke Singapura kerana pada waktu itu Singapura sangat terkenal dengan syarikat perfilman. Jadi industri seni di Singapura sangat besar kan. Okay. Jadi Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah dibawa ke sana dan dia mula menuntut ilmu dengan beberapa orang yang hebat di sana, contohnya Ahmad B. Bagaimana nak mengubah lagu dan sebagainya. Jadi pada dari situlah Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah bermula sebagai penyanyi latar. Kemudian Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah mencipta lagu pertamanya iaitu lagu Azizah dan juga telah mengarah filem pertamanya iaitu filem Penarik Beca. Kalau tak silap cikgu pada tahun 1955. Jadi tempoh masa itu sangat sekejap dia telah berjaya membina dirinya sebagai seorang anak seni yang hebat. Jadi seterusnya dari segi karya emas ya. Ada 401 buah lagu yang telah dicipta oleh Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Tetapi 250 buah lagu adalah lagu yang popular. Eli. Apa lagu yang Eli suka kalau lagu P. Ramlee? Macam-macam. Saya suka bunyi gitar, saya suka Tunggu Sekejap. Banyaklah, kebanyakan lagu-lagu Allahyarham memang menjadi kegemaran. Bukan saya seorang, tetapi kegemaran semua. Semua orang. Semua kan? Orang. Lagu dia memang sangat memikat sanubari dan hati kita. Evergreen. Tak pernah lapuk di zaman. Betul. Jadi kalau kita dapat lihat dekat sini, Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah mencipta bukan dipanggil sebagai repertoire. Repertoire ni adalah himpunan lagu. Himpunan lagu dalam Allahyarham Tan Sri P. Ramlee ini tidak terikat dengan lagu tradisional saja. Dia ada lagu moden, dia ada lagu pop dan juga lagu waltz. Ada macam-macam rentak yang telah dicipta oleh Allahyarham Tan Sri P. Ramlee dan dia telah mendahului zaman dia. Kerana sebab itulah kita boleh dengar lagi lagu Allahyarham Tan Sri P. Ramlee sampai sekarang. Dan lagu dia macam kata Eli tadi, Mala Segar, evergreen kan, Mala Segar sehingga kini. Dan muziknya merentasi jalur agama dan bangsa. Orang Cina, orang India, orang Kadazan, Bidayu, Sabah dan Sarawak semua meminati Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Malah orang Jepun pun mengenali karya dan juga individu. Itu sampai ke Jepun kan? Ya, betul. Jadi seterusnya kalau kita dapat lihat, setiap karyanya mempunyai isyarat penuh dengan mesej dan penuh makna yang tersendiri. Jadi jadi apa nilai yang boleh diterapkan daripada murid-murid terhadap apresiasi Allahyarham? Okey, kalau kita dapat lihat, salah satu ialah keberanian dia mengambil peluang dan dia mencipta nama dia walaupun dia hanya seorang anak kampung. Dan diberanikan diri dia, kemudian mencipta sesuatu. Dan yang paling penting, Allahyarham Tan Sri P. Ramlee ini, dia ada satu sifat keinginan untuk belajar. Dan dari situlah dia telah mencipta dan menjadi seniman agung. Dan Allahyarham Tan Sri P. Ramlee telah meninggal pada usia 44 tahun. Mungkin itulah kita tak dapat bertemu dengan dia. Betul. Kan? Tapi karyanya masih menemani kita sehingga sekarang. Baik, okey. Cikgu mungkin boleh secara keseluruhannya, apa cikgu boleh rumuskan terhadap pembelajaran kita hari ini? Secara keseluruhannya pada pembelajaran pada hari ini, murid-murid dapat memainkan melodi counter dengan pernafasan,
penjarian, embouchure, poster dan juga mengikut tempo yang betul berdasarkan skor melodi kaunter tadi. Alhamdulillah, jadi murid semua dapat berjaya memainkan. Jadi Eli, kalau kita dapat lihat dekat akhir sekali, andai dipisah lagu dan irama, lemah tiada berjiwa hampa. Lagu ini adalah lagu getaran jiwa, Eli. Mungkin di akhir nanti kita akan dapat lihat seorang murid istimewa, adik Muhammad Haikal, yang akan menyanyikan lagu getaran jiwa. Oh. Murid ini adalah murid daripada kelas program pendidikan khas integrasi. Jadi kita akan dapat saksikan nyanyian yang sebentar lagi. Comel je. Baik, dengan itu maka tamatlah pembelajaran kita hari ini dalam mata pelajaran pendidikan muzik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Firdaus. Terima kasih Eli. Terima kasih murid-murid semua. Ya, insya-Allah murid-murid yang sedang menonton sekarang ini dapat manfaat dan juga ilmu yang dikongsikan oleh Cikgu Firdaus terhadap mata pelajaran kita hari ini serta muzik. Melodi kaunter. Permainan recorder hari ini. Melodi kaunter kita pada hari ini. Sebab dia tak biasa dalam fikiran saya. Saya kena biasakan nama melodi kaunter itu sendiri. Okey. Dan kita berakhir di sini sahaja. Sehingga kita jumpa lagi dalam Mahir di Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye. Kan.